Baik, tepuk tangan untuk pemuzik kita semua. Haleluya. Kamu percaya apabila kita memuji, menyembah Tuhan bersama, kamu rasa roh kamu dibebaskan? Amen. Kamu tidak dibelenggu lagi seperti diikat. Kalau kau iban ditancang. Tapi kita dilepaskan dalam roh kita apabila kita memuji dengan segenap hati kita. Amin. Jadi saudara, saya ingin teruskan firman Tuhan pada pagi ini. Diambil daripada buku Lukas, bab yang pertama. Kecil kan? Tapi boleh rujuk kepada handphone anda ataupun Alkitab anda. Kalau ni di depan tu terlalu kecil untuk kamu tengok, yang di belakang tu mungkin tak nampak. Macam Bapak Roland, mana nampak lagi sudah? Umur 70. 70. Memang dah tak nampak lagi tau dah. Bapak Roland. Bukan Roland. Okay. Jadi kalau sudah dapat firman Tuhan, mari kita baca bersama daripada Lukas bab yang pertama, ayat yang kelima sehingga 25. Boleh kita berdiri bersama? Okay, saya cuba untuk baca dari atas. Oh, tak dapat. Kecil sangat. Okey, dari bawah. Kita baca bersama. Ayat firman Tuhan ni agak panjang. Kita tarik nafas dulu seperti pemimpin lagu kita kata. Tarik nafas, turun nafas. Okay. Tarik nafas, turun nafas. Okay. Ini panjang ni. Okey, dalam ayat yang kelima. Pada zaman Herodes, Raja Yudea, adalah seorang imam yang bernama Zakaria dari rombongan Ibia. Istrinya juga berasal keturunan Harun, namanya Elizabeth. Keduanya adalah benar di hadapan Allah dan hidup menurut segala perintah dan ketetapan Tuhan dengan tidak bercacat. Tapi mereka tidak mempunyai anak. Sebab Elizabeth mandul dan keduanya telah lanjut umurnya. Pada satu kali waktu tiba giliran rombongannya, Zakaria melakukan tugas keimaman di hadapan Tuhan. Sebab ketika diundi sebagaimana lazimnya untuk menentukan imam yang bertugas, dialah yang ditunjuk untuk masuk ke dalam bait suci dan membakar ukupan di sana. Sementara itu seluruh umat berkumpul di luar dan bersemayang. Waktu itu dah waktu pembakaran ukupan. Maka tampaklah kepada Zakaria seorang malaikat Tuhan berdiri di sebelah kanan mezbah pembakaran ungkupan. Melihat hal itu, ia terkejut dan menjadi takut. Tetapi malaikat itu berkata kepadanya, "Jangan takut, hai Zakaria, sebab doamu telah dikabulkan dan Elizabeth, istrimu, akan melahirkan seorang anak laki-laki bagimu dan haruslah engkau menamai dia Yohanes. Engkau akan bersukacita dan bergembira." Ada tak? Okay. 18. Lalu kata Zakaria kepada malaikat itu, "Bagaimanakah aku tahu bahwa hal ini akan terjadi? Sebab aku sudah tua dan istriku sudah lanjut umurnya." Jawab malaikat itu kepadanya, "Akulah Gabriel yang melayani Allah dan aku telah diutus untuk berbicara dengan engkau untuk menyampaikan kabar baik ini kepadamu. Sesungguhnya engkau akan menjadi bisu dan tidak dapat berkata-kata sampai pada hari di mana semuanya terjadi kerana engkau tidak percaya akan perkataanku yang akan nyata kebenarannya pada waktunya." Sementara itu orang banyak menanti-nantikan Zakaria. Mereka menjadi heran sebab ia begitu lama berada dalam bait suci. Ketika ia keluar, ia tidak dapat berkata-kata kepada mereka dan mengertilah mereka bahawa ia telah melihat suatu penglihatan di dalam bait suci. Lalu ia memberi isyarat pada mereka sebab ia tetap bisu. Ketika selesai jangka waktu tugas jabatannya, ia pulang ke rumah. Berapa lama waktu kemudian Elizabeth istrinya mengandung dan selama 5 bulan ia tidak menampakkan diri. Katanya, "Inilah suatu perbuatan Tuhan bagiku dan sekarang ia berkenan menghapuskan aibku di depan orang." Kemudian genaplah bulannya bagi Elizabeth untuk bersalin dan ia pun melahirkan seorang anak laki-laki. Ketika tetangga-tetangganya serta sanak saudaranya mendengar bahawa Tuhan telah menunjukkan rahmatnya yang begitu besar kepadanya, bersukacitalah mereka bersama-sama dengan dia. Maka datanglah mereka pada hari yang ke-8 untuk menyunat anak itu dan mereka telah menamai Zakaria menurut nama bapaknya. Tapi ibunya berkata, "Jangan, ia harus dinamai Yohanes." Kata mereka padanya, "Tidak ada di antara sanak saudaramu yang bernama demikian." Lalu mereka memberi isyarat kepada bapaknya untuk bertanya nama apa yang hendak diberikannya kepada anaknya itu. Ia meminta batu tulis, lalu ia menuliskan kata-kata ini, "Namanya adalah Yohanes." Dan mereka pun heran semuanya. Dan ketika itu juga terbukalah mulutnya dan terlepaslah lidahnya, lalu ia berkata-kata dan memuji Allah. Amin. Mari kita berdoa.
Terima kasih Tuhan atas firman Engkau, Tuhan, pada pagi ini. Kami berdoa supaya firman Engkau akan menjadi inspirasi, kekuatan Tuhan untuk kami mulakan hari yang baru Tuhan. Karena Engkau Allah yang berserta dalam firman Engkau dengan penuh kuasa Tuhan. Kami berdoa setiap umat kami Tuhan akan yang menerima firman Engkau akan dibangunkan Tuhan dan dikuatkan dalam iman mereka Tuhan untuk meneruskan kehidupan mereka berdasarkan firman Engkau ini Tuhan. Terima kasih Bapa dan kami serahkan semua Tuhan dalam anak-Mu Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Haleluya. Jadi inilah doa yang dijawab Tuhan. Oke. Kamu ada doa yang dijawab Tuhan? Banyak kita yang telah ada doa yang dijawab Tuhan. Ada juga doa yang tak dijawab Tuhan. Oke. Lalu pagi ini kita akan belajar tentang bagaimana doa yang dijawab Tuhan ini. Oke, bagaimana doa yang dijawab Tuhan ini? Oke. Jadi kita akan melihat pribadi yaitu Imam Zakaria dan juga Elizabeth. Jadi kedua-duanya adalah keturunan Harun, imam. Keturunan imam dan mereka juga adalah orang Lewi, yang bertugas di jabatan imam. Jadi kedua-duanya adalah keturunan imam. Jadi oleh itu apabila digandingkan mereka cukup serasi. Tetapi firman Tuhan kata dan mereka benar di hadapan Allah dan hidup menurut segala perintah dan ketetapan Tuhan dengan tidak bercacat. Mereka ini tetap hidup menurut segala perintah dan ketetapan Tuhan dengan tidak bercacat. Jadi itulah kehidupan mereka ini, Imam Zacharias dan juga Elizabeth. Okay? Jadi poin yang pertama, bagaimana kita memiliki doa yang dijawab Tuhan? Yang pertama, benar di hadapan Tuhan. Amin. Katakan orang di sebelah kita, benar di hadapan Tuhan. Kita akan belajar tentang 4P, 4B. Semuanya B, and B. So B yang pertama, benar di hadapan Tuhan. Okay? Nanti kamu balik, kamu ingat 4B ini. B yang pertama tu benar di hadapan Tuhan. Okay. Tuhan mau kita untuk hidup benar. Next slide. Tuhan ingin kita hidup benar, mengikuti segala perintah dan ketetapan Tuhan. Seperti mana Zacharias dan Elizabeth ini. Okay? Jadi kerana mereka ni asal daripada keturunan imam, oleh itu mereka sudah biasa dengan pergi ke bait suci dan membakar ungkupan itu. Kerana dikatakan pada waktu itu giliran Zacharias untuk pergi ke bait suci dan membakar ungkupan. Jadi mereka ini memang sudah hidup dari datuk nenek mereka lagi sudah melayani Tuhan, bekerja di bait suci Tuhan. Oleh itu, apabila mereka memang tinggal di kalangan orang Lewi, keturunan imam, kehidupan mereka memang tidak jauh dari Tuhan. Okay? Kalau mereka dapati mereka bersalah, berdosa, mereka akan cepat-cepat mengaku dan bertobat. Ini adalah kehidupan orang yang benar. Okay? Mereka tinggal dalam lingkungan keluarga itu memang akan dekat dengan Tuhan dan sentiasa diperingat oleh Tuhan dan mereka cepat untuk bertobat. Okay? Jadi begitu juga saya percaya kalau kita dekat dengan Tuhan dimanapun kita berada, okay, walaupun tak kira di mana pun tempat kita kerja ataupun belajar, kalau kita dekat dengan Tuhan kita akan diingatkan dan kita akan cepat untuk bertobat. Amin. Katakan dekat dengan Tuhan. Haleluya. Jangan jauh dari Tuhan. Amin. Amin. Andy. Setuju. Amin. Okay. Haleluya. Dan seterusnya dia kata mengikutinya dengan tidak bercacat. Jadi apa yang Imam Zacharias ini dan Elizabeth ini lakukan, mereka hidup menurut segala perintah dan ketetapan itu dengan tidak bercacat, dengan tidak meninggalkan apapun perintah Tuhan. Ya, mereka lakukan dengan sempurna, mereka lakukan dengan betul, dengan tidak bercacat. Kalau ada yang cacat tu mereka betulkan balik, ikut apa perintah Tuhan. Amin.
Jadi begitu juga saya ingin mendorong kita, ikutlah perintah Tuhan. Amin. Benarkan diri anda dibaptiskan. Emang sudah dibaptis? Kalau belum, petang ini dibaptis. Betul? Sebelum baptis, report dulu kepada pemimpin anda. Pastikan anda bawa pakaian semualah. Pakaian itu untuk diselamkan dalam air. Kita tak amalkan, belum kah? Semua tu ketawa. Belum kah? Kita tak amalkan dibasuh kepala saja, tapi kita diselamkan sepenuhnya. Okay? Oleh itu kita laksanakan perintah Yesus. Bukan saja dibaptiskan dalam air, dibaptiskan dalam roh, kita juga harus mempelajari firman Tuhan. Amin. Kita ingin bersaksi, kita ingin berdoa dalam kehidupan kita. Itu juga adalah perintah Tuhan dalam hidup kita. Amin. Katakan orang, ikuti perintah Tuhan. Oke. Jadi kita Tuhan mau kita hidup benar, bukan saja dengan mengikuti segala perintah dan dengan tidak bercacat, tetapi dengan setia. Amin. Karena Tuhan kita adalah Tuhan yang setia dan Tuhan mengharapkan kita untuk menjadi setia juga. Haleluya. Setia pada Tuhan, setia pada pasangan kita. Amin. Hari ini semalam pasangan saya dah pergi ke luar negara. Lain pula rasanya kan. Apabila seorang-seorang kat rumah. Dah rakyat pun tak ada, pasangan pula tak ada, kosong. Jiran pun tak ada. Jiran pergi homestay. Mana ada orang. Jadi kat rumah seorang dia, lain rasa. Tapi itu rasa yang sehat. Betul kan Ali? Andy ya. Kalau tak rasa apa-apa tu ada masalah tu kan. Dah memang ada rasa seperti itulah. Apabila sebahagian hidup kita ni dah pergi ke tempat lain. Dan hanya sebahagian saja. Dia kamu akan ada rasa apa-apa lah. Itu sehat. Okay? Jangan tak rasa apa-apa. Itu bahaya. Okay? Ataupun makin dia seronok apabila dia tinggal seorang. Jangan. Sebenarnya Tuhan ciptakan kita laki dan perempuan. Amin. Supaya dapat jadi teman hidup. Amin. Oh Andy ya. Andy lagi. Dia kata. Okey, jadi saudara setia. Tuhan kita setia. Katakan pada sebelah kita. Jadi Tuhan juga setia kepada Zacharias dan Elizabeth dengan mengabulkan doa mereka. Okey. Jadi Tuhan kita setia dan dia mengharapkan kita setia kepada Tuhan. Okey. Dan jangan kita tidak setia pada satu sama lain, jangan tidak setia pada gereja, okay, jangan tidak setia kepada misi Tuhan ataupun panggilan Tuhan dalam kehidupan kita. Amin. Haleluya. Katakan menjadi setia. Okay. Haleluya. Okay. Kalau nak letakkan lagi setia tu, nak anak kamu kemudian nanti letak nama dia Setia. Boleh. Mr. Setia. Kan? Encik Setia. Puan Setia ada? Ada, Setiawan. Tempat Setiawan pun ada. Macam-macam. Untuk mengingatkan kita prinsip setia itu. Jadi diletaklah bandar itu di nama Setiawan. Setia kawan. So yang kedua, bertekun dalam iman. Okay, bertekun dalam iman. Okay, Zacharias dan Elizabeth orang yang cukup bertekun dalam iman. Okay, mereka sudah lama. Firman Tuhan kata mereka sudah lama melayani Tuhan di dalam bait suci Tuhan itu. Jadi satu kali apabila Zacharias ini tiba gilirannya untuk melakukan tugas imam di hadapan Tuhan ketika diundi. Mereka diundi. Mungkin maksudnya di kalangan mereka mungkin ada beberapa orang, tak tahu 5 ataupun 10 orang. Giliran 5 ataupun 10 orang tu dan mereka akan diundi. Dan undi itu betul-betul kena kepada Zacharias. Dan Zacharias pun dipilih untuk masuk ke bait suci dan membakar ungkupan di sana. Dan pada waktu itulah malaikat datang pada Zacharias dan dalam firman Tuhan kata Zacharias terkejut dan takut. Macam mana rupa tu? Terkejut dan takut, kan? Tapi kalau kita
terjadi keadaan demikian, apa akan berlaku pada kita? Apabila seorang malaikat datang pada kita, pada Andy contohnya. Apa yang Andy akan buat? Frank. Scammer. Frank. Sekarang ada istilah Frank. Frank ke Frank? Frank. Tipulah Frank. Anak buah saya yang berapa tu? 10 tahun tu pun tahu Frank. Kena Frank. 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 Okay. Frank. Haleluya. Tengok. Tapa ada tingginya usia kami ni. Ali. Sebutan pun tak betul lagi. Maksudnya dah tak lama lah kita di sini. Ali. Tak lama lagi di Spero ni. Maksudnya kita perlu dah pergi rumah panjang ke kampung-kampung. Di sana tidak ada Frank. Frank? Tidak. Di sana cuma kata tipu je. Dia kata dulu bohong. Dia tak kata Frank. Di sini dia kata Frank. Oleh itu lama-kelamaan jadi bahasa pun menjadi berusia juga. Dah macam ketinggalan. Orang kata obsolete. Tak berkenaan lagi. Jadi macam dah tunjukkan jalan keluar. Bukan jalan keluar, jalan misi. Jalan misi. Inilah yang terjadi pada Zacharias dan juga Elizabeth. Mereka sudah lama dan apabila tiba-tiba malaikat datang kepada mereka tu, dia di luar kepercayaan mereka. Jadi mungkin zaman itu mereka boleh fikir, mana drone ke, mana yang orang buat lakonan ke, orang nak buat TikTok ke, kan? Untuk dapat supporter, supaya dapat viewer, dapat subscribe, like, macam-macam semua ada. Jadi dia nak buat video macam tu. Jadi di luar kepercayaan pada zaman ini. Dan Zacharias pun kata, aku sudah tua, istriku pun sudah lanjut umur, mana mungkin ini terjadi, dia kata. Jadi dia tidak faham bagaimana semua ini boleh berlaku pada mereka, pada pasangan ini. Karena dia kata, aku sudah tua, istriku pula sudah lanjut umur, dia kata. Macam lagu cerita Piramli pula. Jadi demikianlah, di luar kepercayaan dan tidak faham yang ada pada Zacharias dan Elizabeth. Tetapi malaikat Gabriel, apa yang malaikat Gabriel itu kata, akulah Gabriel yang melayani Allah, dan aku telah diutus untuk bicara dengan engkau, untuk menyampaikan kabar baik ini kepadamu. Sesungguhnya engkau akan menjadi bisu, dan tidak dapat berkata-kata sampai pada hari di mana semuanya terjadi. Kerana engkau tidak percaya akan perkataanku, dan akan nyata kebenarannya pada waktunya. Jadi, malaikat perlu tunjukkan diri, dia perlu jelaskan dirinya. Dia adalah malaikat, dia kata. Aku diutus untuk kabarkan kabar baik. Kau tidak percaya? Tentulah di dalam versi yang lain. Oleh itu kau akan bisu dan tidak dapat berkata-kata sampai pada hari di mana semua ini akan terjadi. Jadi bisulah Imam Zacharias. Sehinggalah anak itu lahir dan dinamakan Yohanes. Jadi saudara, ada berkat apabila kita hidup benar. Seperti yang saya kata tadi. Sebelum itu, slide sebelum itu. Berkat karena hidup yang benar. Kita lihat pada Amsal 11 ayat 8. Orang benar diselamatkan daripada kesukaran. Saya lupa sebut ini, tapi inilah kebenaran. Apabila kita benar, Amsal 11 ayat 8 dia kata, orang benar diselamatkan daripada kesukaran. Amsal 10 ayat 3. Tuhan tidak membiarkan orang benar menderita kelaparan. Amsal 10 ayat 3. Tuhan tidak akan benarkan orang benar menderita kelaparan. Yakobus 5 ayat 16. Yakobus 5 ayat 16.
Doa orang benar, apabila yakin didoakan, sangat besar kuasanya. Amin. Katakan orang di sebelah, jadi orang benar. Amin. Seperti Imam Zacharias dan juga Elizabeth ini. Orang yang benar di hadapan Tuhan. Okay? Tetapi dalam mereka hidup benar, kadang-kadang mereka juga ada keraguan. Seperti kita. Lebih lagi kita kan. Kadang-kadang kita ada keraguan. Kadang-kadang kita bukan tidak percaya, tapi ada keraguan. Kita dah doa, kita dah minta, tapi tidak mendapatnya. Jadi kadang-kadang ini membuat kita luar percaya dan tidak faham rancangan Tuhan dalam hidup kita. Okay? Tetapi ada beberapa berkat apabila kita percaya. Amin. Slide yang kedua tadi. Berkat apabila kita percaya, kecilnya. Oh, sorry. Perlu zoom. Sekarang boleh zoom. Kamu ambil gambar atau kamu zoom sendiri ke handphone. Boleh? Dia ada macam tu. So, berkat apabila kita percaya, Kisah Para Rasul, tak ada. 16 ayat 31, percayalah pada Tuhan Yesus Kristus, engkau dan sehesi rumahmu akan selamat. Amin. Kisah Para Rasul 16 ayat 11. Apabila kita percaya pada Tuhan Yesus, engkau serta sehesi rumahmu akan jadi selamat. Saya ingin confirmkan Kisah Para Rasul 16 ke 11. Bukan. Bukan Kisah Para Rasul 16 11. Kisah Para Rasul 16 31. Okay. Kisah Para Rasul 16 ayat 31. Typing error. Betul dah. Ya. Okay. Jawab Yesus, percayalah kepada Tuhan Yesus Kristus dan engkau akan selamat, engkau dan sehesi rumahmu. Amin. So apabila kita percaya pada Tuhan Yesus, kita akan selamat dan kita sehesi rumah kita juga akan selamat. Yohanes 3 ayat 18. Barang siapa yang percaya padanya tidak akan dihukum. Yohanes 3 ayat 18. Barang siapa yang percaya kepadanya tidak akan dihukum. Dalam Yohanes 14 ayat 1. Janganlah gelisah hatimu, tapi percaya pada Allah, percaya juga kepadaku. Okay? Iaitu kepada Tuhan Yesus. Dalam Markus 11 ayat 24. So barang siapa yang meminta dan doa, percaya bahawa kamu telah menerimanya, maka hal itu juga akan diberikan. Amin. Haleluya. Inilah berkat apabila kita percaya. Haleluya. So, saya ingin mendorong kita apabila ada satu keadaan di mana kita sudah tidak percaya. Apabila kita sudah ragu-ragu, bukan tidak percaya, kita percaya tapi mungkin ada keraguan. Kita kembali pada firman Tuhan. Kita lihat pada firman Tuhan ini bahawa apabila kita percaya, kita dan sehesi rumah kita akan selamat. Amin. Katakan pada orang sebelah kita, percaya pada Tuhan Yesus. Di dalam Ibrani 11 ayat 6. Boleh tambah? Ibrani 11 ayat 6. Tanpa iman, tidak mungkin orang berkenan pada Allah. Sebab barang siapa yang berpaling pada Allah, dia harus percaya bahawa Allah ada dan Allah akan memberikan upah kepada orang yang benar-benar, yang sungguh-sungguh mencari Dia. Amin. Jadi tanpa iman tidak mungkin orang berkenan kepada Allah. So tanpa iman tidak mungkin kita berkenan kepada Allah kita. Kita ingin percaya. Dalam apapun doa kita, walaupun benar atau begitu ringkas ke kecil, kita ingin percaya pada Tuhan. Haleluya. Pada 2 minggu lepas, saya sibuk sedang buat padang. Cikgu buat padang, percaya tak? Bukan buat padang lah, macam garis lah padang tu. Buat padang ni dah pelik, tanam rumput lagi. Letak tanah tu buat padang. Garis rumput lah, garis padang. Okay? Garis padang untuk buat trek 200 meter. Okay? Jadi untuk buat trek tu perlu cari minyak hitam. Tidak semua workshop di Kuching ini mau bagi kamu free minyak hitam. Okay? Biasanya minyak hitam tu mereka akan kumpul
Datuk mungkin akan jual kan pada jadi tanya kedai ini tidak ada, kedai itu tidak ada. Jadi saya berdoa, Tuhan mesti ada kedai yang mau juga. Jadi kedai yang ketiga, selepas berdoa lagi, baru ada. Okey, boleh ambil saja, dia kata. Esok boleh lagi? Boleh, dia kata. Jadi 2 tong saya ambil, cun-cun cukup untuk buat trek 100 meter. So yang seterusnya pakai tali je. Jadi selesailah sudah sukan akhir tahun. Puji Tuhan. Jadi Tuhan boleh mendengar doa kita. Amin. Apabila kita percaya. Kadang orang sebelah kita percaya. Percaya. Amin. Haleluya. Dalam sukan ni mereka gunakan kasut juga tau. Jadi tidak semua sekolah yang kaya menyediakan kasut yang baru. Jadi kadang-kadang usaha cikgu juga untuk jahit kasut. Tapi bukanlah saya tak pandai jahit kasut. Pandai jahit kasut. Saya tak pandai jahit kasut. Jadi cari kedai yang boleh jahit kasut. Jadi ada tempat yang jauh. Tapi saya, kalau di dalam hati saya dan saya berdoa ada tempat yang dekat. Dekatlah boleh jahit kasut. Jadi sekolah saya batu 12 kan. Ada flat batu 13 dekat rumah saudari kita Wira kan. Batu 13 tu. Jadi sebatu je. Cari ada. Agak mengejutkan. Rasa macam yang Zacharias ni tadi lah. Takut dan terkejut. Ada orang buat kasut di sini. Apabila saya pergi kita, ada orang sebelah tu buat kasut. Dan saya urus dengan dia lah kasut spike yang dijahit. Jangan takut. Amin. Tuhan kita ada penyelesaian. Amin. Kata dengan orang sebelah kita. Jangan takut, Tuhan ada penyelesaiannya. Yang penting kita percaya. Amin. Katakan memiliki iman orang sebelah kita. Banyak-banyak lagi kerja kita yang berkaitan dengan kerja kita. Apabila kita berdoa, kita minta sokongan Tuhan. Tuhan akan menyertai kita. Amin. Haleluya. Okay. Yang ketiga, bersukacita kerana kebesaran Tuhan. Bersukacita kerana kebesaran Tuhan. Elizabeth, isterimu akan melahirkan seorang anak laki-laki bagimu dan haruslah engkau menamai dia Yohanes. Engkau akan bersukacita dan bergembira. Bahkan banyak orang akan bersukacita atas kelahirannya itu. Jadi mereka bersukacita, bergembira dan bersukacita atas lahirnya seorang anak laki-laki itu. Dan genap bulannya Elizabeth untuk bersalin dan ia pun melahirkan seorang anak laki-laki. Dan ketika tetangga-tetangganya serta sanak saudaranya mendengar bahawa Tuhanlah menunjukkan rahmatnya yang begitu besar padanya, bersukacitalah mereka bersama-sama dengan dia. Lalu tunjukkan mereka bersukacita. Bersukacita mengingatkan kebesaran Tuhan. Amin. Bersukacita. Bergembira kerana kebesaran Tuhan. Okay. Sukacita Tuhan ni berbeza dengan sukacita dunia. Tengok kataan dah lain dah. Dah menunjukkan dah bahasa tu perlu dah bertukar usia. Ya. Sudah mau masuk siri 50. Kalau dah masuk siri 50 bahasanya pun dah tukar-tukar. Ya. Jadi itulah yang itu sukacita Tuhan berbeza dengan sukacita dunia. Okay, karena sukacita dunia ini kalau kita rasa dicabar, menghadapi masalah, emosi akan turun dan naik. Tetapi sukacita Tuhan, apabila ada cabaran dan masalah, sukacita kita akan tetap naik. Amin. Haleluya. Dia tak macam YouTube kamu tu. Siapa yang ada akaun YouTube? Kalau konten dia baik, dia punya subscribe, dia akan naik. Naik. Tapi kalau konten dia tak baik, dia akan turun. Tapi sukacita Tuhan ni sentiasa naik. Amin. Walau kamu ada masalah kah, konten tak bagus kah, sukacita Tuhan tetap naik. Amin. Karena walaupun kita menghadapi cabaran dan masalah, dan kita dapat atasi dengan kuasa Tuhan, kita akan melihat kuasa Tuhan bekerja di tengah-tengah kita. Itu yang membuat kesokongan
Dan itu yang membuat orang menjadi percaya pada Tuhan. Amin. Karena sukacita Tuhan itu lebih besar. Amin. Berbanding dengan sukacita dunia ini. Sukacita dunia boleh berakhir. Sukacita Tuhan tidak akan berakhir. Amin. Sehingga akhir zaman pun, karena di akhir di surga pun kita akan tetap bersukacita. Amin. Tapi sukacita dunia akan berakhir apabila air yang berbuih tu tahu? Air berbuih tahu? Tak tahu pula. Apa air berbuih? Apa air yang dalam tin yang di bawah pokok tu? Ada yang bawah pokok tu. Apabila air seperti itu sudah tidak ada lagi, sukacita dunia tu akan berakhir juga. Sekejap saja kena kepala, orang kata dia akan pening kepala dan dia akan hilang. Tapi sukacita Tuhan ni untuk selamanya. Amin. Kita bersukacita karena apa yang telah Tuhan lakukan dalam hidup kita. Ini bukan berbuih. Tawa. Okay. Sukacita Tuhan itu membuatkan kita bergembira kerana kebaikan Tuhan dalam hidup kita. Amin. Saya bersukacita atas kebesaran Tuhan dalam hidup kita. Kerana apabila saya tamat tamat tingkatan 5. Tamat tingkatan 5 saya kerja kedai kopi. Tahu kedai kopi? Kopi tiam. Sekarang orang panggil dia kopi tiam. Dulu kedai kopi. Jadi apabila kerja dekat kedai kopi, Tuhan buka jalan untuk saya mengulang atau sambung belajar dan dapatkan latihan guru dan jadi guru. Jadi tu saya berfikir kalau bukan Tuhan saya tidak akan berada di sini. Saya mungkin kerja dekat kedai kopi. Kan? Jadi saya bersukacita kerana pekerjaan Tuhan di dalam hidup saya. Amin. Karena saya terima Yesus tu waktu saya di ITM. Di ITM itulah mata saya terbuka lagi. Saya terima Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat dalam hidup saya. Dan sejak waktu itulah kehidupan saya diubahkan. Kehidupan saya berubah sepenuhnya. Dan saya mengejar hati Tuhan. Saya mengejar hadirat Tuhan. Seperti lagu tu, mengejar hadirat Tuhan. Dan Tuhan menyatakan mujizatnya. Tuhan menyatakan berkatnya. Haleluya. Jadi saudara bersukacitalah senantiasa. Amin. Seperti dalam Filipi 4 ayat 4. Ingat kan? Filipi apa? Filipi 4 ayat 4. Bersukacitalah senantiasa. Markus 7 ayat 7. Mintalah maka kamu akan mendapat. Matius 4 ayat 4. Manusia bukan hidup dengan roti saja. Yohanes 10 ayat 10. Tahu dah apa dia? Yohanes 10 ayat 10. Pencuri datang untuk mencuri. Tetapi Tuhan datang supaya kita memiliki hidup dan memilikinya dengan kelimpahan. Ada firman Tuhan yang sangat ingat kita. Matius 7 ayat 7, Yohanes 7 ayat Matius 4 ayat 4, Yohanes 10 ayat 10, Matius 4 ayat 4, Filipi 4 ayat 4. Semua ayat ini cukup senang untuk diingat dan untuk kita renungkan bersama. Amin. Dia double nombor yang berganda aja. Jadi bersukacita karena kebesaran Tuhan. Amin. So yang keempat, bersatu dalam kebenaran Tuhan. Bersatu dalam kebenaran Tuhan. Jadi mereka ingin namakan dia Zakarias menurut nama bapaknya. Tapi ibu dia kata jangan. Jangan, nama dia harus Yohanes. Tapi di antara mereka kata tak ada sanak saudara dia yang namanya Yohanes. Lalu mereka beri syarat. Okay, kita tanya bapak dia. Apakah nama yang patut diberi? Lepas tu dalam ayat 63 yang minta batu tulis. Lalu dia menulis kata-kata ni. Namanya ialah Yohanes. Jadi sahlah, confirm nama dia Yohanes. Dan mereka pun heran semuanya. Dan ketika itu juga terbukalah mulutnya, terlepaslah lidahnya, dan lalu ia berkata-kata dan memuji Allah. Amin. Jadi apabila isteri dan suaminya Zakarias itu bersatu dalam roh yang sama, berkat Tuhan akan mengalir. Mulai pada saat itu Nabi Zakarias dapat berkata-kata, terlepas mulutnya dan
terbuka mulutnya, terlepas lidahnya, lalu berkata-kata dan memuji Allah. So apabila ada kesatuan antara ibu bapa, ya, yang ada di sini, kita akan melihat berkat Tuhan akan mengalir. Amin. Saya tak pasti sama ada Elizabeth juga terima mimpi bahwa nama dia harus Yohanes, kan? Tidak dinyatakan, tapi istrinya Elizabeth menyatakan nama dia harus Yohanes, tak boleh nama lain. Okay? Jadi saudara, terlihat apabila mereka bersatu, setuju benda yang sama, berkat Tuhan akan mengalir. Amin. So dalam dalam buku Mazmur 133. Ini pun double nombor juga. Mazmur 133. Apabila saudara diam dalam rukun, maka minyak yang baik akan mengalir daripada kepala, leleh ke janggut, leleh ke mana lagi? Jubah harum. Jadi demikianlah berkat Tuhan. Amin. Daripada embun gunung Hermon ke gunung Zion. So di sanalah Tuhan merintahkan berkatnya apabila ada kesatuan. Amin. Katakan dengan orang sebelah kita, bersatu dalam Tuhan. So bagaimana kita boleh bersatu dalam Tuhan? Dalam Efesus 4 ayat 1 hingga 7. Kita lihat nih. Efesus 4 ayat 2 sehingga 3. So hendaklah kamu selalu rendah hati, lemah lembut dan sabar. Tunjukkanlah kasihmu dalam hal membantu dan berusahalah memelihara kesatuan roh oleh ikatan damai sejahtera. Jadi untuk kita membangunkan kesatuan di dalam keluarga, membangunkan kesatuan ataupun diam rukun bersama dengan saudara-saudari kita di kolej, di sekolah, ataupun dimanapun kita berada, di dalam gereja sekalipun seperti Elizabeth dan juga Zacharias ini, mereka rendah hati, lemah lembut dan sabar. Amin. Haleluya. Dan mereka menunjukkan kasihnya dalam hal saling membantu. Katakan orang kiri kanan, saling membantu. Jadi, dan berusahalah pelihara kesatuan roh. Maksudnya untuk kita memelihara kesatuan roh ni, dia harus ada usaha untuk pelihara. Ya, dia tak terjadi dengan demikian. Tetapi dia ada usaha untuk pelihara kesatuan di dalam kumpulan, kesatuan di dalam keluarga, kesatuan dalam grup. Amen. Kadang-kadang tak ada kesatuan dalam grup, dia left group. Kan? Kadang-kadang tak dapat left, orang remove kita lagi. Lagilah. Kan? Lama sangat. Tak respon, orang remove kita terus. Betul. Kadang dalam grup kita di remove kan. Sakit hati di remove. Tapi kadang-kadang itulah seperti firman Tuhan kata, rendah hati, kan? Lemah lembut dan sabar. Sabar apabila kamu di remove. Sabar apabila kita dicabar. Okay? Firman Tuhan kata, berusahalah pelihara kesatuan roh. Kerana kesatuan roh, maka Tuhan memberkati Imam Zacharias dan juga Elizabeth ini dengan seorang anak yang nama Yohanes. Kalau tidak ada kesatuan roh, mungkin nama dia sudah Zacharias. Zacharias Pembaptis. Sesuai tak? Kan? Dalam nubuatan memang nama John, Yohanes. Tapi ada kesatuan roh, maka dia adalah Yohanes Pembaptis. Amin. Pada 2 minggu lepas sebelum saya terjemah waktu Pastor Wen di sini, saya berkongsi firman Tuhan ke Hope Semeriang. Jadi waktu persiapan untuk mengongsikan firman Tuhan itu, Tuhan berikan satu lagu. Lagu Ku Mau Cinta Yesus. Jadi saya nyanyikan lagu Ku Mau Cinta Yesus di rumah, saya nyanyikan Ku Mau Cinta Yesus di dalam kereta. Dan apabila tiba di sana, mereka menyanyikan lagu yang sama. Waktu pujian penyembahan. Cuma dia dalam version version Iban. Kalau kita di sini kita kata Ku mau cinta Yesus selamanya, kan? Di sana dia kata aku rindu ke Yesus belamanya, kan? Kalau version Sarawak macam ni? Version Sarawak. Kami rindu ke Jesus. Kan? Betul lah. Rindu lah.
Kami rindu ke Jesus selamanya. Ingat satu hari nanti kita perlu belajar juga bahasa ini. Kerana inilah bahasa hati untuk beberapa bangsa di Sarawak. Jadi kita boleh nyanyi lagu ni dalam bahasa Cina, bahasa Tamil kan. Dalam bahasa Sarawak. Okey, jadi saudara, apabila ada kesatuan, kita akan melihat roh Allah akan mengalir. Amin. Jadi apabila saya berkongsi firman Tuhan di Hop Semeriang, bahasa Iban, dari lagu itu dinyanyikan dalam bahasa Iban dan puji Tuhan. Karena ada pengaliran dalam firman Tuhan itu dan apabila berdoa ramai yang respon. Amin. Haleluya. So, oleh itu penting untuk kita berusaha memelihara kesatuan roh. Amin. Katakan orang sebelah, pelihara kesatuan roh. Haleluya. Kalau kita nak lihat bagaimana kesatuan roh tu, kita boleh uji pemuzik kita hari ini. Mengalir tak dengan lagu ini? Kau hiasi kehidupanku dengan kemurahanmu. Boleh mereka datang kah? Kita nak test. Ada kesatuan roh tak mengalir? Tadi mereka masih keliru, kod E, kod C, kod D, kod G. Tengok ni apa yang Roh Kudus katakan. Kod apa? Haleluya. Boleh kita berdiri semua? Kita ingin berdoa.